Sihat. Sihat, bagus. Baiklah. Cikgu rasa minggu lepas cikgu ada bagi tahu kan kita akan belajar apa hari ini? Kamu ingat tak? Ya, ingat. Kita akan belajar berkaitan dengan seorang tokoh iaitu Immanuel Kant. Immanuel, betul. Pandai Naomi ni. Semua ingat ke? Yang lain ingat tak? Ingat. Bagus. Baiklah, sebelum cikgu teruskan pengajaran kita hari ini berkaitan dengan tokoh kita, cikgu akan tunjukkan dulu video tentang biodata Immanuel. Nak tengok tak? Nah, cikgu nak. Nah, kalau nak, cikgu akan buka kejap ya. Kejap ya. Semua boleh nampak? Nampak cikgu. Boleh cikgu. Welcome to the essential ideas of the Enlightenment. One of the most widely regarded, influential, and important Enlightenment thinkers was the German philosopher Immanuel Kant, whose impact on Western philosophical thought has endured for centuries. Born in 1724 in Königsberg, East Prussia, Kant is best known for his contributions to the study of morality and ethics. Kant studied at the University of Königsberg in central Germany, where he later became a lecturer. Among his many contributions, Kant may be best known for the idea of a categorical imperative, which is still taught in university. Okay, itu saja untuk video ni. Cikgu dah terangkan sedikit minggu lepas. Jadi, cikgu ada sediakan sedikit kuis lah untuk kamu. Kamu nak buat kuis tak? Nah, okey. Kejap ya cikgu bagi kuis tau. Cikgu nak kamu semua jawab dan cikgu nak kamu pilih antara nombor-nombor ni, cikgu nak kamu pilih secara rawak. Boleh? Boleh cikgu. Boleh. Boleh. Okey, kejap ya. Boleh nampak? Boleh. Siapa yang nak jawab dulu? Arman cikgu. Dia dah ready dah. Arman cikgu Arman. Arman nak jawab. Boleh cikgu, boleh cikgu. Okey, Arman nak pilih nombor yang mana? Nombor berapa? Saya birthday bulan 3 je. Jadi saya pilih nombor 3. Nombor 3. Okey, kita tengok soalan untuk Arman. Okay. Oh, di manakah Immanuel melanjutkan pelajaran? Jawapan dia universiti. Cari ke? Di universiti. Cari ke jawapan dia? Universiti. Betul, Universiti Königsberg. Okay, Immanuel ni dia belajar di Universiti Königsberg. Seterusnya kita nak minta kawan kita yang lain, siapa yang nak jawab? Tapi yang nombor berapa? Okay, Naomi saya nak. Cikgu. Oh, Naomi. Cikgu sokan Naomi kan? Saya panggil Claudia lah. Yeay. Okay, cikgu saya boleh. Syukur. Claudia nak nombor berapa? Saya nak nombor 1 cikgu. Nombor 1, kita tengok soalan untuk Claudia. Di manakah Immanuel tinggal? Di B. Tanjung Malim. Tanjung Malim. Betul. Okey, seterusnya cikgu nak minta Naomi. Naomi nak pilih nombor berapa? Pilih 1, saya mau nombor 2. Nombor 2? Okey. Yang manakah bukan falsafah yang dipegang oleh Immanuel? Saya tahu cikgu. Betul. Immanuel ni dia tidak falsafahnya bukan dari segi agama, tapi dari segi apa? Dari segi epistemologi, etika. Lagi dari segi metafizik, etika dan kosmologi. Okey, untuk soalan yang terakhir, cikgu nak minta semualah untuk sama-sama jawab untuk soalan ni. Boleh? Boleh. Bilakah tahun kelahiran Immanuel Kant?
100. Hai, siapa yang menjawab? Si, cikgu, si. Jawapan dia si, cikgu, si. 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 1724. Tapi pandai. Kamu semua tahu tak? Beliau meninggal pada umur berapa? Kita tahu, 79 cikgu. Tahun, cikgu. 79 tahun. Pada umur beliau 79 tahun pada tahun? Apa? 1804. 1804. Pandailah Arman ni. Arman belajar. Okey, baiklah. Jadi cikgu rasa kamu semua dah kenallah sedikit biodata tentang Emmanuel kan? Jadi kita akan pergi kepada aktiviti kita yang seterusnya. Okey, kejap ya cikgu buka. Cantik tu. Okey, jelas tak? Jelas. Okey. Sekarang ni kita dah tahu sedikit biodata tentang beliau. Jadi kita akan pergi kepada falsafah yang disokong oleh beliau. Okey, untuk falsafah, falsafah beliau kita boleh tengok dalam bukunya iaitu Observation on the Feeling of the Beautiful and the Sublime yang diterbitkan pada tahun 1764. Buku ni membincangkan tentang subjective quality estetik yang kita alami. Jadi dalam buku ni kita beliau membincangkan tentang dua perasaan yang sama tetapi agak berbeza. Contoh dia iaitu beautiful, dia kata cantik, indah dan ayu. Dan sublime pula beliau cakap, beliau kata bahawa ia adalah mulia dan luhur. Dan kedua-dua contoh yang beliau beri ni adalah perkara yang hampir sama, perasaan yang hampir sama. Okay, serta sapah ataupun pegangan daripada Emmanuel iaitu penilaian selera, penilaian moral dan penilaian saintifik. Jadi cikgu nak kat sini, cikgu nak minta, cikgu nak tanya kamulah apa perbezaan antara ketiga-tiga penilaian ni? Boleh seorang bagi tahu? Saya cikgu, saya cikgu. Okay, Arman volunteer. Alright. Apa yang saya faham lah cikgu, penilaian selera ni, selera ni ialah kita suka apa yang kita buat dan apa yang kita tak suka apa yang kita benci. Dia tidak boleh diarahkan. Seterusnya, perbezaan yang seterusnya penilaian moral pula, apa yang baik dan apa yang buruk. So kita boleh dapat bezakan yang baik dan juga yang buruk lah dalam mata kasar kita dapat lihat. So penilaian yang terakhir, penilaian saintifik pula ialah berasaskan sejumlah sebab musabab dan sejumlah himpunan bukti sebelum suatu keputusan itu. Maknanya kita membuat keputusan itu perlulah ada bukti yang kukuh. Itu je lah yang saya faham. Okay. Oh, pandailah kamu ni. Betul. Jadi cikgu rasa kamu faham tak apa yang diterangkan oleh Arman? Faham. Kalau faham, cikgu rasa cikgu pun tak payahlah terang lebih-lebih sebab cikgu rasa penerangan daripada Arman ni sangat jelas lah. Betul? Kamu semua faham? Faham. Okay, kamu semua faham, kita akan pergi kepada yang terakhir iaitu analysis of the beautiful. Okay, di sini kita tengok kata-kata daripada Immanuel Kant iaitu beliau kata sesuatu yang menakjubkan ataupun mengagumkan adalah sebagai satu kualiti.